Assalamualaikum guys. Okey, kita ada motor daripada KUNYIT Racing Team. KUNYIT nama bengkel? Ha? KUNYIT motor tu. KUNYIT motor. Ya, KUNYIT motor ni motor dia, customer dia. Spek malam kata nak standard ya. Spek 57 pula sampai pada. Okey. Spek 57 apa buat tukar cam. Jom. Masuk lah. Cam? Apa tukar? Cam? Cam tak tukar? Okey, so ini cam standard. Tukar exhaust je, exhaust dia sepadan. So lagi ECU dah tak. Itu saja. So apa? Kita tune. So kita tengok berapa horsepower boleh dapat. Okey, saya nak gantung motor ni kejap. Pegang. Ada orang ni orang kata? Ada MVX ni. Balik. Siap. Mana? Sini semua sini. Okey. 3, 2, 1.
dapat. Biasa je lah story ni. Ada buat balancing lah. Trader. Balancing. Okay guys, dah siap dah dyno motor ni. Alright, okay, dia punya horsepower dapat. Biasalah kan, dia buat exhaust dia. Kejap ya, nak buka kejap. Okay, dia punya horsepower dapat 17 lebih lah. Okay, graf dia macam ni. Graf dia macam ni. Dia punya horsepower tu 17.48. So tu dia untuk spek 57, piston standard, ECU data tag dengan exhaust. Cam pun tak tukar. So dapat 17 horsepower. Kira okey lah kan. Kira 2 barang bukan 3 barang. Spek 2 barang. Okey, so nanti saya akan update video. So apa-apa pun, mana yang tonton vlog saya ni, tolong subscribe, like dan share. Button subscribe tu free je guys. Tekan je. So bila korang subscribe, saya pun lagi seronok nak buat video. Okay guys, jumpa lagi. Assalamualaikum dari kami Fast Forward Dynotech NK Racing ya. Issue Shop. Alright, bye.